Adakah anda risau anak anda batuk berkahak serta sukar tidur lena? Kami ada solusinya. Hai, saya Dr. Nadia Azhar dari Klinik Keluarga Ilyana Selayang. Ramai yang bertanya, apa itu prosedur nebulizer dan suction apabila kanak-kanak mengalami simptom kahak yang banyak? Seterusnya, kita akan mengajar ibu bapa untuk melakukan chest percussion ataupun fisioterapi dada di mana anak anda akan ditepuk menggunakan teknik tertentu bagi melonggarkan kahak yang telah dicairkan tadi. Dan proses ini mengambil masa lebih kurang 10 minit. Langkah ketiga dan terakhir, kita akan melakukan suction kahak tersebut menggunakan tube suction di mana tube khas akan digunakan untuk menyedut kahak melalui rongga, hidung dan mulut anak. Antara manfaat prosedur nebulization dan suction adalah kahak akan berkurangan, nafas anak lebih selesa, kanak-kanak akan tidur lebih lena dan insya-Allah lebih aktif dan ceria seperti biasa. Sekiranya anak anda mempunyai simptom-simptom seperti batuk berkahak, sukar untuk tidur lena, nafas berbunyi, jemput datang ke Klinik Keluarga Ilyana Selayang untuk mendapatkan rawatan bersama kami.